بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحسنى إن شئت السهلا. ربي يسر ولا تعسر وأتمم وأتمم بالخير. أما بعد، الحمد لله وشكر كل الله سبحانه وتعالى karena dengan limpah dan kurnianya pada malam ini telah mengurniakan kesempatan, peluang, masa kepada kita untuk sama-sama kita membincangkan isu tentang siapakah ahli sunnah wal jamaah. Jadi malam ni kita tangguh dulu pengajian hadis. Kali ikutnya malam ni Sunan Tirmizi ataupun Muslim. Jadi saya nak minta sahabat-sahabat yang ada dalam majlis pada malam ini dan juga sahabat-sahabat yang menyaksikan perbahasan ini secara live, dia boleh share, kongsi dengan kawan-kawan yang lain. Tuan-tuan share sebanyak mungkin. Barulah saya akan huraikan, bincangkan isu ini. Kalau tidak, tergantunglah. Kita tangguh. Pukul 10 malam ke, 11 ke, 12 ke. Share dulu tuan-tuan. Sebab kita tak nak berulang. Kerana isu yang kita bahaskan ini berulang banyak kali. Siapakah ahli sunnah wal jamaah? Baru-baru ni timbul lagi. Semua pakat mengaku. Tak mengaku tu tak apalah, semua orang boleh mengaku. Tetapi mengeluarkan pihak lain, mengeluarkan golongan lain daripada ahli sunnah wal jamaah, yang tu yang kita tak setuju. Mengaku tu tak apa, tapi jangan mengeluarkan orang lain. Macam kita mengaku kita sebagai seorang Muslim, baguslah sebab memang kita Muslim. Tetapi dalam waktu yang sama, jangan kita keluarkan orang lain daripada kaedah, daripada daerah Islam ataupun daripada daerah ahli sunnah wal jamaah. Kalau kita tengok di zaman Nabi SAW, Nabi dan para sahabat ni duk tarik orang. Kerja mereka tarik orang, dakwah orang, pujuk orang masuk Islam. Kita zaman sekarang ni cuba nak keluar orang daripada ajaran Islam. Cuba nak kuih, tahu tak kuih? Nak cendeh orang, kuih orang, hindari orang daripada ahli sunnah wal jamaah. Kita saja ahli sunnah wal jamaah. Ahli sunnah jemaah ni milik kita. Milik kita, tuanan kita, kumpulan kita. Orang lain bukan ahli sunnah. Islam pun hanya milik kita, bukan milik orang. Sedangkan Islam dan ahli sunnah wal jamaah milik semua orang. Siapa-siapa yang menepati iktikad, pegangan, amalan dia bertepatan dengan ahli sunnah wal jamaah, dia dikira dianggap ahli sunnah wal jamaah. Begitu juga seseorang yang mendapati amalan dia, etika dia, pegangan dia, cara hidup dia, mendapati ciri-ciri sebagai seorang Islam, dia dianggap orang Islam. Dia dikira orang Islam walaupun orang tak mengiktiraf dia sebagai seorang Islam. Keislaman seseorang tidak perlu kepada pengiktirafan orang. Begitu juga seseorang yang dianggap sebagai ahli sunnah wal jamaah tidak perlu kepada pengiktirafan orang, sebutan orang, gelaran orang. Oh, orang ni ahli sunnah wal jamaah, orang ni tidak. Tidak memberi apa-apa kesan dengan penilaian orang ataupun definisi yang telah diletakkan oleh orang siapa ahli sunnah wal jamaah. Jadi berdasarkan kepada tajuk yang kita ketengahkan pada malam ini, kerana ada isu saya dua ni begitu hangat, ada pihak-pihak tertentu cuba nak meletakkan di dalam peraturan undang-undang perlembagaan, ahli sunnah wal jamaah hanyalah suatu pegangan yang dimiliki, yang dipegang melalui akidah Asy'ariyah dan juga Maturidiyah. Asy'ariyah dan juga Maturidi. Jadi Asy'ariyah ni Abu Hasan, pengasasnya Abu Hasan Asy'ari yang bermazhab Syafi'i. Maturidi ni Abdul Mansur Al-Maturidi yang bermazhab Hanafi.
Sebelum pergi lebih lanjut, suara je lah tak? Yang tengok secara live ni, ada komplain ke ataupun ada orang bangkang ke, ada orang suruh kuatkan suara ke? Sebab kita tak nak apa yang kita sebut malam ni, kita tak nak ulang dia kali. Cuba tanya kawan-kawan yang lain yang tengok secara alam maya ini. Suara okey? Jelas? Okey, kita masuk kepada perbahasan perbincangan kita, siapakah ahli sunnah wal jamaah di dalam Al-Quran dan hadis. Di dalam Al-Quran dan hadis tidak ada perkataan ataupun tidak ada istilah yang menyebut tentang ahli sunnah wal jamaah. Istilah ahli sunnah wal jamaah ini tak ada dalam Quran. Begitu juga di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Istilah ahli sunnah wal jamaah ini adalah satu istilah yang disebut oleh para ulama. Asal-asalnya kalau orang Islam semua ahli sunnah wal jamaah. Orang Islam di zaman Nabi dan juga zaman para sahabat, semua mereka itu dianggap ahli sunnah wal jamaah. Apa makna ahli sunnah? Ahli, seseorang individu yang berada di dalam sesuatu kumpulan, sesuatu pertubuhan, sesuatu jemaah, itu dipanggil ahli. Ahli khairat kematian, ahli jawatan kuasa masjid. Ahli, seseorang individu yang berada di dalam sesuatu kumpulan. Yang kedua, perkataan ataupun istilah sunnah. Apa makna sunnah? Sesuatu yang disandarkan kepada Nabi. Dalam isu akidah ni, apa yang Nabi pegang? Ha, kalau nak ikut asal makna, kalau kita bahas secara mendalam, secara terperinci, secara ta'rif ataupun definasi yang betul, ta'rif ataupun definasi yang betul, apa makna sunnah? Sesuatu yang disandarkan kepada Nabi, akidah Nabi, pegangan Nabi, Nabi dan para sahabat. Itu maknanya sunnah. Tapi kita pergi lebih dalam lagi. Kalau kita dalam istilah ini, ta'rif ataupun definasi ini, kalau kita pergi lebih dalam, ada yang terkeluar. Sebab tu kita tak nak pergi lebih dalam. Asalkan kita ambil kesimpulan yang dibuat oleh ulama, siapa ahli sunnah wal jamaah. Kalau kita masuk secara terperinci, memang terkeluar lah orang tak ikut akidah Nabi ni. Tapi tak nak, kita nak masukkan semua sebab ulama dah buat kesimpulan. Kalau kita mendalam dalam ta'rif ini, ada yang terkeluar. Orang mengeluarkan kita, tapi kita tak nak mengeluarkan mereka. Sebab ulama dah buat kesimpulan siapa ahli sunnah wal jamaah. Jamaah apa dia? Satu kumpulan sahabat yang ikut Nabi. Jadi orang yang ikut akidah Nabi dan ikut akidah para sahabat, itulah dipanggil ahli sunnah wal jamaah. Di sudut asalnya macam itulah. Sebab ahli sunnah wal jamaah. Yang ketiga, kalau kita tengok Nabi SAW ini, sangat senang untuk mengiktiraf seseorang itu sebagai seorang Islam. Di antaranya hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari, "Man salla salatana wastaqbala qiblatana wa akala zabihatana fadzalikal muslim." Tengok tuan-tuan, perhati elok-elok. Nabi kata, "Man salla salatana." Barang siapa yang sembahyang sebagaimana kami sembahyang, dia bukan buat sembahyang mengikut syariat lain daripada apa yang diajar oleh Nabi. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Sallu kama raaitumuni usalli." Sembahyanglah sebagaimana kamu melihat aku sembahyang. Okey? Siapa-siapa yang sembahyang seperti sembahyang kami, "Wastaqbala qiblatana." Dia berkiblat sebagaimana kiblat kami. Sembahyang menghadap ke Kaabah. "Wa akala dhabihatana." Dan dia makan sembelihan kami. Maksudnya dia sembelih sebagaimana kami ajar syariat penyembelihan. Bagaimana cara Nabi mengajar syariat menyembelih? Dia sembelih sebagaimana yang kami ajar. Dia, selain daripada dia mengiktiraf penyembelihan kami, kerana penyembelihan orang Islam, agama lain tak iktiraf.
siapa yang iktiraf penyembelihan kami, sembelih sebagaimana sembelihan kami, fadzalikal muslim. Ya, demikian itu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia itu adalah orang Islam. Ha, pandailah. Tak perlu nak kaitkan mana-mana kumpulan dia itu ahli sunnah wal jamaah, dia Islam cukup lah. Zaman Nabi perkataan ahli sunnah tak wujud. Tak ada di zaman Nabi istilah ahli sunnah wal jamaah. Siapa yang berakidah macam Nabi, sembahyang macam Nabi, berkiblat sebagaimana kiblat Nabi, sembelihan sebagaimana diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia adalah orang Islam. Itulah yang dipegang di zaman Nabi setelah Nabi wafat. Dipegang di zaman Khulafa ar-Rashidin. Tetapi setelah berlaku munculnya golongan Syiah, Khawarij, Mu'tazilah, yang ni baru dah diletak definisi. Baru diletakkan takrif. Siapa ahli sunnah wal jamaah? Kerana Mu'tazilah, Syiah, Khawarij, Qadariyah, Jabariyah, Jahmiyah dan sebagainya, fiqah-fiqah yang terkeluar daripada ahli sunnah wal jamaah, mereka itu terpesong. Sebab itu ulama bekerja keras mengkaji berdasarkan kepada dalil Al-Quran dan hadis. Secara sahih, secara jelas tidak wujud perkataan ahli sunnah wal jamaah. Tapi mereka ambil daripada kelu-kelu ataupun isyarat-isyarat Al-Quran ini buat satu kaedah, ini ahli sunnah wal jamaah. Siapa-siapa yang tak berpegang kepada kaedah ini, akidah ini, mereka terkeluar sebagaimana golongan yang saya sebutkan tadi, Syiah, Khawarij, Mu'tazilah dan sebagainya. Dah berapa lama, ratus tahun tak dikenali dengan istilah ahli sunnah wal jamaah. Apa yang dikenali? Islam, bukan Islam. Yang tu ya. Itu di antara hadis yang Nabi sebut tentang kedudukan orang Islam ini. Hadis yang kedua, hadis inilah yang mula orang ambil, orang apa dia, ambil istilah daripada ahli sunnah wal jamaah. Sedangkan dalam hadis ini pun tak sebut tentang perkataan yang jelas, iaitu ahli sunnah wal jamaah. Yang Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, tafarraqatil yahudu ala ihda wa sab'ina, dalam riwayatin sab'ina firqatan, orang Yahudi berpecah kepada 70 firqah. Wan nasara misla dhali, orang Nasrani seperti yang demikian itu. Dalam satu riwayat yang lain, Yahudi berpecah kepada 71, Nasrani berpecah kepada 72. Wataftariqu ummati ala 73, ala 73 firqatan, adapun umat aku berpecah kepada 73. Lebih besar perpecahannya daripada golongan Yahudi dan juga Nasrani. Perbahasannya panjang tentang hadis ini, saya nak cuba ringkaskan untuk mengaitkan ataupun mengisbatkan apakah hadis sunnah wal jamaah yang ditakrifkan oleh para ulama asal daripada hadis ini. Dalam hadis ini pun tak sebut oleh perkataan ahli sunnah wal jamaah. Adapun saya dah bahas panjang dulu beberapa tahun yang lepas, saya rasa musim PKP, ada tambahan sebahagian daripada riwayat kulluhum finnar, itu tambahan itu tidak sahih, illa wahidatan, itu pun tidak sahih, melainkan satu firqah. Bila orang riwayat tambahan yang tidak sahih itu dipegang oleh orang, ini jadi masalah. Riwayat itu tidak sahih berdasarkan kepada tarjih ulama-ulama hadis. Bila riwayat itu dipegang, mereka akan kata satu kumpulan itu kami ya. Yang lain semua masuk neraka, yang tak masuk neraka kami. Hak lain dikuih, dikeluarkan daripada daerah ahli sunnah wal jamaah. Dan Rasulullah sebut di dalam hadis ini, bila orang tanya, bila orang tanya Rasulullah, kulluhum finnar illa millatan wahidatan, semua masuk neraka melainkan satu millah, satu agama yang satu sahaja yang selamat. Qalu wa man hiya ya Rasulullah. Sahabat bertanya, hak satu tu siapa dia? Tuan-tuan tengok, dengar dia tu. Yang satu yang kata selamat itu, dia tak sebut ahli sunnah wal jamaah.
dia sebut man hiya ya Rasulullah, qala wa ma, ma ana alaihi wa ashabi, sesuatu yang aku atasnya dan juga para sahabatku. Maknanya apa yang aku pegang, apa yang dipegang oleh para sahabatku, siapa ikut, dialah yang selamat daripada dimasukkan ke dalam neraka. Dalam hadis ni mana ada sebut ahli sunnah wal jamaah? Perkataan itu kemudian datang. Cuma sebahagian besar daripada kalangan ulama ambil hadis ni, ambil hadis ni yang mengatakan ada istilah ahli sunnah wal jamaah. Sebenarnya tidak ada perkataan ahli sunnah wal jamaah secara jelas disebut oleh Nabi ahli sunnah ni macam ni macam ni. Apa yang Nabi sebut, saya nak tekankan, apa yang Nabi sebut, siapa yang ikut aku, dia ikut para sahabat aku. Ha, selamatlah dia tu. Tak kira lah, walaupun dia tidak menisytiharkan, tidak menggelarkan, tidak menamakan bahawa dia ahli sunnah wal jamaah. Siapa-siapa yang ikut Nabi, ikut para sahabat, selamatlah dia dunia akhirat. Itu kuncinya tuan-tuan. Biarlah mana-mana orang, mana-mana pihak nak keluarkan sesiapa sahaja daripada kaling, daripada daerah ahli sunnah wal jamaah ini, tidak memberi sebarang kesan, tidak memberi sebarang kesan ataupun sebarang faedah. Tak dapat faedah apa-apa pun. Sebab Nabi kata, Nabi bukan suruh ikut ahli sunnah wal jamaah. Nabi kata siapa yang ikut aku, dia ikut para sahabat. Dalam hadis yang lain, wa man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan katsira fa 'alaykum bi sunnati wa sunnati khulafa'i rasyidin al-mahdiyyin 'addu 'alayha bin nawajis. Hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tirmizi. Barang siapa yang hidup selepas kewafatanku, dia akan melihat perselisihan yang banyak. Ha, banyak sungguh. Ha? Banyak sungguh. Ha, Nabi kita hendaklah mengikut sunnahku. Dan juga sunnah khulafa'i rasyidin. Gigitlah sunnahku dan sunnah khulafa'i rasyidin ini dengan gigi-gigi gerham mereka. Maknanya pegang dengan kukuh dengan kuat. Okey, maknanya itulah yang disebut oleh Nabi tentang akidah yang betul adalah akidah yang berpandukan kepada pegangan Nabi dan pegangan sahabat. Ha, cuma kalau kita perincikan lagi sebagaimana yang saya sebutkan tadi, siapa yang pegang, siapa yang tak pegang. Ha, itu perbahasan ini panjang. Di depan saya ni saya nak adalah beberapa risalah. Saya tak nak tunjuk keluaran daripada pihak mana, individu mana. Sebut risalah yang pertama, akidah ahli sunnah wal jamaah sebagai tali penyelamat. Yang kedua, Abu Hasan Asy'ari, imam ahli sunnah wal jamaah. Perbahasan agak longgar dan tidak tepat definisi ataupun takrif yang dikemukakan oleh mereka tentang ahli sunnah wal jamaah. Kalau kita tengok, malam ini semua kita urai secara ringkas saja. Sebab benda ini dah berulang beberapa kali. Dalam akidah ahli sunnah wal jamaah. Jadi akidah yang sahih, yang betul itu, disebut oleh pengarang kitab kita ini. Siapa pengarang kitab ini kita, yang kita nak baca ini? Oleh Haji Said bin Haji Ibrahim, bekas Mufti Sabah. Mufti sebut. Dia kata dalam kitab ini, akidah yang betul, akidah yang bersumberkan kepada Quran dan hadis. Oh, itu betul. Dan diterima juga dalil-dalil akli, dalil-dalil akal yang tidak bercanggah dengan Quran dan hadis. Dan juga dalam kitab ini dibahaskan tentang tauhid tiga, uluhiyah, rububiyah, asma' wa sifat. Oh, kalau kata tak betul, dia pun terkeluar dari sunnah wal jamaah. Bekas Mufti Sabah ni pun terkeluar lah, kalau nak ikut tarikh yang mereka faham. Ha? Dia terkeluar. Diajar di sekolah, di pondok, di kuliah-kuliah kita ni dah puluh tahun dah. Tak timbul isu tauhid tiga ni. Dah lama dah orang terima. Saya dua ni bangkit balik. Okey. Saya duk buat kajian lama dah, bertahun-tahun. Orang duk ambil tentang istilah ahli sunnah jemaah ni hanya wa'idha utlika, apabila diitlakkan. Ahli sunnah wal jamaati adalah apabila diitlakkan ahlus sunnah wal jamaah, disebut ahlus sunnah wal jamaah, fal muradu bihim al asy'ariyatu wal maturidiyatu. Hak ni orang ambil perkataan ni lah, tapi dia tak baca, dia ambil tajuk je. Saya tak nak cerita, takut orang kesan, dapat kesan buku ni dari keluaran mana. Inilah yang disebut. Dia orang ambil tajuk tak baca.
Qala Imam Zabidi, Imamun Zabidi, idza utliqa ahlus sunnati wal jama'ati fal muradu bihim al asy'ariyah wal maturidiyah. Dia ambil tajuk. Wei, kalau karangan ni buat tajuk, isi tak ada, penutup tak ada, fail lah, gagal lah. Kosong. Kalau saya bagi kot satu markah, kot daripada satu markah tu. Tajuk isi dia tak bagi. Ambillah isi sekali, saya bawa isi dia. Tajuk dengan isi dia, Ithaf Sa'adatil Muttaqin, Ithaf Sa'adatil Muttaqin syarah kepada Ihya Ulumuddin. Tuan-tuan tengok, inilah kita tengok mana-mana kitab, mana-mana buku bila mereka mentakrifkan Ahli Sunnah wal Jamaah, ambil daripada buku ni, saya tak jumpa daripada buku lain. Mana-mana buku pun daripada buku ni. Imam Zabidi ini, dia wafat pada tahun 1205 Hijrah. Dia wafat pada tahun 1205 Hijrah. Saya tekankan 1205 Hijrah. Saya tak nak sebut, saya ulang kan, nanti orang marah. Saya tekankan di sini 1205 Hijrah. Okey, dia kata macam tu. Sebelum saya baca, hak 1000 tahun kemudian tu, siapa dia Ahli Sunnah Jemaah? Hak 1205 tu ke bawah, siapa Ahli Sunnah Jemaah? Kalau definisi itu dipakai secara mutlak, tak ada orang Ahli Sunnah Jemaah. Setelah dia mentakrifkan kumpulan yang tertentu Ahli Sunnah Jemaah, baru jadi Ahli Sunnah Jemaah. Maknanya Ahli Sunnah Jemaah mewujud selepas 1205 tahun Hijrah. Hak sebelum tu Rasulullah bukan Ahli Sunnah, sahabat, imam yang empat, imam-imam Ahlul Hadis, Bukhari, Muslim, Tirmizi, Nasa'i, Ibnu Majah, imam yang empat, Syafi'i, Hanbali, Maliki, Hanafi. Siapa? Sebab kitab ni tak ada lagi pada masa tu. Istilah itu tak wujud lagi. Ha, kita nak kata apa? Kalau dibawa dalam parlimen, orang faham ke ni? Hak ada orang fasik, ada kapir, ada untuk buat undian. Munasabah ke tak munasabah? Tak munasabah cadangan tu. Tak munasabah. Rugi. Orang Islam pecah. Nanti saya buat satu kesimpulan di penghujung tu. Kenapa nak guna kuasa untuk hanya memasukkan akidah Asy'ariyah wal Maturidiyah ini sahaja dalam sunnah wal jamaah? Kerana di sana mereka melihat perkembangan yang begitu baik, yang begitu subur, pengaruh orang-orang yang nak kembali kepada sunnah ini, kembali kepada salaf ini terlalu ramai, terlalu banyak. Bila mereka buat macam ni, orang akan baca kitab lagi. Macam saya tak telan bulat-bulat, saya akan kaji. 100 kali pun saya akan kaji. Setiap kali timbul isu, saya akan baca lagi kitab. Apa yang mereka faham salah? Saya nak buka sekali lagi. Kita buka dalam sikit. Tadi kita baca kulit kan? Ini jilid yang kedua. Ithaf Sa'adatil Muttaqin Syarah Ulumuddin ini. Muka surat 8. Dia kata fasl tsani. Idza utliqa ahlus sunnati wal jama'ati fa murad bihim al asy'ariyah wal maturidiyah. Cuba baca syarah. Baca tafsiran dia, huraian dia. Jangan baca tajuk. Kalau silat tu main bunga je, buah tak ada, tapak tak ada, waktu selesai. Dia main bunga je, nak bagi nampak cantik. Langkah sumbang. Buah pun tak ada. Oh, tak boleh iktiraf macam tu. Baca dia punya isi dia. Dia kata qala al-khiyali fi khashiyah fi hasiyatihi ala syarh al-aqaid al-asy'ariyatu, ini dihurai, hum ahlus sunnati wal jama'ati, mereka adalah ahli sunnah wal jamaah. Hadza huwa al-mashhuru, inilah maknanya yang masyhur, yang dimaksudkan tentang ahli sunnah wal jamaah fi diyaril Khurasan, negara-negara Khurasan, belah-belah Afghanistan, Tajikistan, Uzbekistan, jenis tantan tu yang cerita Ramli tu kan. Hak ni dikaji bukan seluruh dunia. Wal Iraqi, negeri yang dibuat kajian ketika itu. Dia wafat tadi berapa? 1205 Hijrah kan. Masa tu kajian beberapa buah negeri sahaja, bukan seluruh dunia. Khurasan, Iraq, Syam, wa aksaril aqtari fi diyaril ma wara'in nahri,
Maknanya negeri-negeri, tuan-tuan balik ni buka apa dia peta, tengok negeri-negeri ma wara'un nahri. Dia ada satu suatu sungai belakang daripada daripada dipanggil sungai ma wara'un nahri ni, dia ada beberapa negeri yang saya sebut tadi, tan-tan-tan tu. Hak negeri ni dikaji ni. Demo ni memang Hanafi sampai Bukhara dan sebagainya. Iraq, lepas tu dia kata Syam, Khurasan dan negeri beberapa buah negeri yang berada di belakang, di belakang sungai. Yutlaqu zalika 'ala al-Maturidiyyati. Maturidiyah tu siapa dia? Diitlakkan ahli sunnah wal jamaah ini, dia kata negeri-negeri yang disebutkan tadi, mereka itu adalah Maturidiyah ashabil Imam Abil Mansur. Maknanya pengikut-pengikut Imam Abul Mansur Al-Maturidi. Okey, saya terlangkau tadi. Dia ada atas tu. Al-Asy'ariyah tu humbuhum al-sunnah wal jama'ati. Yang pertamanya Asy'ariyah. Hadza huwal masyhur fi diyar. Okey. Betul dah tadi. Dia termasuk diyar Khurasan di Iraq, Syam dan sebahagian besar negeri-negeri yang berada di belakang sungai Ma wara'in nahri. Yang kedua yang diitlakkan disebut al-sunnah wal jama'ah itu adalah pengikut kepada Abu Hasan Al-Ash'ari. Wa baina at-ta'ifataini ikhtilafun fi ba'd al-masaili, fil ba'd al-masaili. Dia boleh baca masaili walaupun ismul ladzila yang sarih kerana ada alif lam. Abu Hasan Ash'ari dan juga Maturidiyah ini, Asy'ariyah dan Maturidiyah ini khilaf, berbeza pendapat di dalam sebahagian daripada masalah, ka mas'alati takwini wa ghairiha, seperti masalah takwin. Masalah takwin ini perbahasannya panjang di dalam kitab-kitab akidah Asy'ariyah dan juga Maturidi. Iaitu Imam Abu Hasan Asy'ari hanya menerima sifat Allah Ta'ala ini tentang kuasa Allah, kudrat iradat. Daripada kudrat iradat lah menghidupkan manusia, mematikan, menggunakan rezeki kepada manusia, kejadian-kejadian alam ni semua daripada kudrat dan iradah Allah. Abu Mansur Al-Maturidi ataupun Maturidiyah, mereka ada satu sifat lagi, sifat takwin. Sifat takwin ini menghidup mematikan, menghidup mematikan, memberi rezeki dan menjadikan alam. Tentu Asy'ariyah tak terima. Beza tentu dia. Dan adalah beberapa masalah furu' akidah yang lain antara Asy'ariyah dan juga Maturidi. Menunjukkan bab akidah ni ada furu' lah. Kenapa Abu Hasan Asy'ari dengan Abu Mansur Maturidi tak sama semua bab akidah? Sebab di sana ada furu', ada usul akidah. Beriman kepada rukun iman yang 6. Pada rukun Islam yang 5. Itu dasar, asas, prinsip kepada ahli sunnah wal jamaah. Yang lain tu dipanggil furu' kepada akidah. Okey, kita sambung muka surat sebelah. Saya cuba potong ataupun ringkaskan untuk menjimatkan masa tentang kesimpulan yang dibuat oleh oleh Imam Zabidi tentang siapakah ahli sunnah wal jamaah. Dia menakarkan daripada Ibn Subki fi syarhi aqidati Ibn al-Hajib. Dia kata i'lam anna ahla sunnati wal jama'ati kullihim. Sesungguhnya ahli sunnah wal jamaah itu semua mereka qad ittafaqu ala mu'taqidin wahidin fi ma yajuzu wa ma yastahilu. Ahli sunnah wal jamaah ni sepakatlah di atas suatu pegangan yang satu pada sesuatu yang diharuskan, pada sesuatu yang mustahil. Sesuatu yang harus bagi Allah, sesuatu yang mustahil bagi Allah. Begitu juga sesuatu yang wajib bagi Allah. Tang wajib tu dia tak sebut sini lah. Maknanya saya tambah tang wajib tu ada di dalam kitab lain. Sama lah. Harus bagi Allah, wajib bagi Allah dan mustahil bagi Allah. Wa in ikhtalafu fi turuqil wal mabadi wal muwassalati lidzalik. Cuma mereka berbeza di sudut kaedah, cara ambilan tentang nak mengenal Allah. Aufi lam yatima hunalika bi wa bil jumlati fahumun fahum bil istiqra. Secara kesimpulannya dia kata ahli sunnah wal jamaah itu salasu tawaifa. Tengok dia buat kesimpulan.
Secara kesimpulan, secara ringkasnya, secara asas ataupun dasarnya, dia kata Ahli Sunnah wal Jamaah itu terbagi kepada tiga. Al-Ula, yang pertama, Ahlul Hadithi, iaitu Ahlul Hadis. Dia kata wa mu'tamidul mabadi'ihim al-adillatu sam'iyyatu a'nil kitab wa sunnah wal ijma'. Pegangan mereka dan prinsip mereka adalah dalil-dalil sam'iyyah, dalil-dalil yang didengar daripada Quran dan hadis. Itu pegang asas mereka, asas akidah yang pertama yang termasuk di dalam Ahlus Sunnah wal Jamaah, dipanggil Ahlul Hadis. A'nil kitab wa sunnata wal ijma'a, iaitu pegangan mereka Quran, sunnah dan ijma'. Inilah yang dipegang oleh golongan salafi. Golongan salaf sekarang ini dipanggil salafi, yang ikut pegangan akidah ini. Jadi tak mana yang salahnya, ikut salaf. Akidah salaf ini rojakkan mereka dalam semua bab, khususnya akidah, Quran dan sunnah. Di sini ditambah lagi ijma' para ulama. Wasaniyatu ahlun nazri, ahlun nazri al-aqli wassina'ati al-fikriyah. Golongan yang kedua yang dianggap ahli sunnah wal jamaah ataupun orang yang mempunyai perhatian, penelitian dengan akal dan jalan fikir, maknanya banyak guna logik, logik dan akal yang tidak bercanggah dengan Quran hadis. Siapa dia mereka itu? Wahum al-ash'ariyatu wal-hanafiyatu. Wa syaikhul ash'airah Abul Hasan al-Ash'ari wa syaikhul hanafiyah Abul Mansur al-Maturidi. Golongan yang kedua Ash'airah dan juga Maturidiyah. Dua dah kan, Ahli Sunnah wa Jamaah. Dia tak kata Ash'airah dan juga Maturidiyah sahaja. Yang ketiga, Al-Thaniyah, Al-Thalisah, golongan yang ketiga, kumpulan yang ketiga yang termasuk di dalam Ahli Sunnah wal Jamaah, Ahlul Wijdan wal Kashfi wahum sufiyatu wa mabadi'ihim mabadi'u ahli nazri wal hadithi fil bidayati wal kashfi wal ilhami fil nihayati. Dia kata Ahli Wijdan wal Kashfi, golongan tasawuf. Golongan tasawuf juga sebahagian daripada Ahli Sunnah wal Jamaah. Dah tiga. Macam mana letak satu je? Asy'ariyah, Maturidiyah. Padahal memang memetik ataupun menakarkan daripada kitab ini. Kitab apa? Ithaf Sa'adatil Muttaqin. Sebab itu di dalam perbahasan dan ketika nak menakalkan pendapat para ulama, kena adil dan kena amanah. Nak menakalkan perkataan ulama dan nak ambil sesuatu perbahasan yang dikemukakan oleh ulama di dalam kitab, kena adil dan amanah dengan ilmu. Ini tidak amanah. Saya nak sebut ada pihak yang tidak amanah, tidak jujur dengan ilmu. Kalau dia baca semua, baru dia tersedar, terantuk. Oh, sebenarnya bukan satu, tiga. Bukan satu, tiga Ahli Sunnah wal Jamaah ni. Tiga golongan yang termasuk daripada Ahli Sunnah wal Jamaah. Saya minta sahabat-sahabat share, viralkan isu ni, mainkan isu ni, nak bagi orang tak keliru. Jangan mudah-mudah pandai-pandai nak mengeluarkan pihak lain, golongan lain, kumpulan lain daripada Ahli Sunnah wal Jamaah. Dan kita tengok perbahasan yang berikutnya, saya cuba ringkaskan juga setelah dalam kitab ni daripada Ilmu Tauhid fi Dha'il Aqli wal Naqli. Seorang doktor pensyarah Universiti Azhar, kuliah Usuluddin dan juga falsafah. Ini Ustaz Faizul bagi itu, mana Ustaz Faizul datang? Tak ada. Ustaz Faizul dia wakaf ni salah satu kitab yang Ustaz Faizul wakaf kitab ni. Saya pun lepas dia bagi tu terus baca. Hari dia bagi tu terus saya terus baca dalam perbahasan-perbahasan sini. Dan ini pun dia sebut akidah yang tersebar seluruh dunia ni dalam buku-buku akidah bercampur bau dengan pemikiran falsafah. Bercampur bau dengan pemikiran falsafah. Jadi Tok Guru Jahadi dia ulang banyak kali lah. Cuma oleh kerana dia orang politik, orang tak rupa nak pegang cakap dia. Dia duk cerita bahawa akidah falsafah ni
dah tersebar seluruh dunia. Tok Wajah Hadi pun pegang benda yang sama. Sebab tu kena kembali akidah kepada Quran dan Sunnah. Akidah yang suci, bersih ini tidak bercampur baur dengan pemikiran falsafah dan ahli kalam. Pemikiran kalam ataupun ahli kalam adalah Quran dan Sunnah. Dia kata di sini, dia buat kesimpulan setelah perbahasan yang panjang tentang firqah-firqah yang terkeluar daripada ahli sunnah jemaah ini. Dia kata, وَإِنَّنَا لَنَدَعُ اللَّهَ تَعَالَىٰ أَنْ يُحَيِّئَ مِنْ أَبْنَاءِ الْمُسْلِمِينَ الْغَيْرِ. Kita berharap Allah Subhanahu Wa Taala memunculkan ataupun menyediakan generasi orang Islam yang lain yang tidak wasak pemikiran mereka bercampur bau dengan pemikiran falsafah, ala dinihim wa ala turasihim ar-ruhi, di atas pegangan mereka dan juga warisan mereka. An yang hadu bima'atahumullahu minal ilmi dini. Bangkit, dia kata, seseorang golongan mereka, individu yang dikurniakan kepada mereka itu ilmu agama, bangkit, tampil di hadapan, terang, jelas, ajak orang, perkenalkan kepada orang tentang akidah yang sebenarnya, akidah Quran dan hadis. Wazadi rohi, bekalan roh, bi'an yakumu binahdatin, binahdatin ilmiyatin, wasarwatin ala talkhisi, ala takhlisi kutubil akidah. Bangun, dia kata, dan bekerja untuk membersihkan kitab-kitab akidah ini min bara'inil falsafati, daripada cekaman falsafah, wa usniyatiha, dan juga berhala-berhala falsafah al-abraqiyah yang mendatangkan kekeliruan yang banyak, allati syawahat jamalul aqidah, yang telah, dia kata di sini, telah diputar berlikkan kecantikan akidah. Wa ilqa'i nazariyatiha, dan mencampakkan teori-teorinya. Wa syubihiha, dan kesamaran-kesamaran akidah. Wa ikhtilafatiha, dan perselisihan akidah. Ma'adna, dia kata, wa asa'an yakunu hadhal amal qariban. Secara ringkas, dia serulah, maknanya generasi baru sekarang, pemuda-pemuda yang hati dia bersih, pemikiran dia, akidah dia tak bercampur bau dengan akidah falsafah ini, bangun untuk memberi penjelasan akidah yang sebenar. Yang mana akidah falsafah ini dah merosakkan orang, mengelirukan orang, mendatang ke syubhah-syubhah, mendatang ke kekeliruan-kekeliruan. Dan dia kata, insyaAllah perkara ini akan hampir secepat mungkin. Akan berlaku, akan muncul secepat mungkin. Maknanya ada generasi yang bangun untuk menceritakan tentang akidah yang sebenar, akidah salah, tanpa berbau dengan campuran pemikiran falsafah. Jadi sebab tu kita tengok seluruh dunia, ramai dah datang. Orang datang mengaji, orang datang belajar, memperdalami tentang akidah ahli sunnah wal jemaah di dalam negara kita, di dalam negeri kita ini, dan di tempat kita pun. Kita tengok kehadiran yang saya sebut hari itu, datang di dalam perkampungan sunnah itu, suatu datang di luar jangkaan kita, terlalu ramai. Dan kita tengok yang mengikuti live kita pun makin lama makin bertambah. Makin lama makin orang nak kaji, makin orang nak kaji. Jadi ada pihak yang tertentu dia rasa tergugat. Debat-debat demi perdebatan dilakukan. Dialog, hujah ilmiah, wacana ilmu dibuat. Tetapi golongan yang dituduh sesat ekstrim itu dapat mengemukakan hujah-hujah berdasarkan kepada fakta dan dalil. Dan saya beberapa tahun yang lepas, sebagaimana yang diketahui oleh tuan-tuan semua, saya cadang nak buat debat secara terbuka ini setiap bulan. Hadut kontra dengan kita, berbeza dengan kita ni, buat setiap bulan. Cubaan yang pertama yang kita buat dengan seorang individu tu, lepas tu jadi geger tu Malaysia habis. Jadi bising. Jadi ada sahabat-sahabat telefon kepada saya, WhatsApp kepada saya, jangan buat. Ada pihak yang rasa tergugat. Mereka menggunakan kuasa, peruntukan, undang-undang dan sebagainya untuk memberi tekanan. Kita sebenarnya bukan nak berbalah, kita nak menerangkan. Kalau pihak sana kata betul, apa hujah apa dalil? Kalau pihak sini kata betul, apa hujah apa dalil? Dan kita bentangkan kedua-dua hujah ini kepada masyarakat untuk menilai. Maknanya, orang yang dengar menjadi hakim. Yang mana yang dapat mengeluarkan fakta, hujah dan dalil, yang mana tidak. Siapa golongan ekstrim dan siapa tidak. Akhir-akhir ini terserlahlah golongan mana yang ekstrim, yang nak bagi tekanan kepada pihak lain.
Tuan-tuan jawablah sendiri, siapa yang ganas, siapa yang isteri, siapa yang kerah ni, siapa yang nak timbulkan perpecahan ni, siapa? Dan yang terakhir saya nak ulang kembali, saya nak tekankan, sebab saya sebutkan tadi, saya nak tak nak sebut perkataan ulang kan, saya nak tekankan bahawa saya pernah bentangkan di sini tentang bagaimana keputusan fatwa negeri Perlis yang orang duk kata Wahabi itu, mereka pula, mereka juga memasukkan Asy'ariyah, Maturidiyah sebahagian daripada Al-Sunnah wa Jamaah. Ha, yang orang duk kata Perlis ni ekstrim, Perlis ni Wahabi, golongan yang dituduh Wahabi lah yang melunakkan orang, memasukkan Asy'ariyah, Maturidiyah dalam kumpulan Al-Sunnah wa Jamaah. Ha, tengok, tiba-tiba pihak lain nak keluarkan Salafi ini yang berpegang kepada akidah salah ini daripada Ahli Sunnah wa Jamaah. Jadi tuan-tuan boleh fikirlah siapa yang ekstrim, siapa yang ganas, siapa yang nak timbulkan perpecahan dalam masyarakat. Andai-andai pihak tertentu kalau pegang kepada pemikiran Salafi ini, orang akan jadi pecah belah, jadi ekstrim, bergaduh. Tak ada. Lagi ramai, makin hari makin ramai orang berpegang kepada pegangan salah ini, yang di Malaysia yang disebut sebagai Salafi ataupun golongan sunnah ni makin lama makin diterima, dan pendekatan mereka ini melunakkan orang, tidak menimbulkan kekecohan. Ha, ini tidak sebahagian daripada orang dia menanamkan kebencian kepada pihak lain bila pihak lain berbeza dengan dia, dengan perkataan-perkataan yang kesat, buat tuduhan fitnah kepada orang lain. Jadi golongan sunnah tidak begitu, kerana mereka belajar daripada akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi ni kan Allah Taala sebut wa innaka la ala khuluqin azim. Sesungguhnya engkau mempunyai budi perkerti yang sangat agung. Bila ditanya Aisyah, bagaimana akhlak Rasulullah, wa khuluquhul Quran. Akhlak Rasulullah adalah Quran. Jadi kalau betul-betul lah kita nak berpegang kepada akidah Ahlussunnah wal Jamaah yang dimulakan daripada akidah Nabi dan para sahabat, kita kena ikut bukan sahaja akidah, syariat, pegangan sudut fiqah, termasuklah akhlak Nabi. Jangan menyerang orang. Kita menerang walaupun kita diserang. Wallahu a'lam. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah al-'azim li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.